Mahal ke nak pakai GLC43 ni? Sinilah Anti buat kira-kira dari bulanan, servis dan maintenance. Untuk body, harga RM215,000 je. Insurans je RM8,800 dan road tax je RM1,640 je. Jadi, untuk beli kereta ni, awak kena sediakan RM31,900 je. Termasuk dengan down payment dia. Down payment dia RM21,500 je. Jadi, untuk loan 7 tahun, bulanan awak jadi RM2,700 je. Untuk minor service pula cuma RM600 je. Major service pula RM2,800 je. Harga servis ni dapat dengan Anti je lah. Itu termasuk labor, parts dan servis kat rumah korang. Jom Anti cerita pula pasal wear and tear GLC43 ni. Tayar dia pakai Michelin PS4. Untuk satu set depan RM2,700 je. Untuk yang belakang pula satu set harga dia RM4,000 je. Yang belakang ni dia mahal sikit sebab dia lebih besar berbanding yang depan. Jadi untuk 4 biji tayar GLC43 ni harga dia RM6,700 je. Brake pad pula depan satu set RM700. Brake pad belakang pula RM500 untuk satu set. Itu dah termasuk sensor, labor dan Anti datang ke rumah korang. Full tank pula kereta ni harga dia RM130 je. Itu kalau awak tak lupalah untuk masukkan IC untuk minyak madani. Untuk full tank tu GLC43 ni boleh pergi sampai 550 km. Pasal nak hujan ni, Anti payung full set tayar baru, 2 kali servis, detailing, tinted dan touch and go. Jadi korang rasa okey tak nak pakai GLC43 ni? Kalau okey, jom jumpa Anti di Prime Wheel Subang Jaya.